Assalamualaikum dan hai anda bersama saya Fahim Zaha dan hari ini saya akan ulaskan peranti terkini daripada Nokia iaitu Nokia 7.2 apa yang menarik dengan peranti ini adalah jika anda kenal dengan peranti Nokia, bahan binaannya adalah sangat premium walaupun peranti ini berada dalam peranti kelas yang pertengahan apabila saya pegang di tangan memang selesa, rasa solid dan boleh dikatakan padu okay. Rekaannya di belakang adalah rata dan di sisi boleh dikatakan agak sedikit melengkung. Belakang adalah besi ataupun aluminium. Depan adalah kaca yang dilindungi dengan Gorilla Glass 3. Tetapi rangka di sini adalah plastik. Kemudian ada port bicu audio 3.5mm yang mana port ini adalah agak rare untuk peranti yang dilancarkan pada suku terakhir 2019. Di bahagian bawah ada port USB-C dan juga kekisi pembesar suara. Di bahagian sisi kanan adalah butang kuasa dan butang arah suara. Dan di sisi kiri adalah slot kad SIM dan butang pintar yang mana boleh menyeru Google Assistant. Okey, yang paling menarik sekali adalah pada bahagian skrin. Ia bersaiz 6.3 inci dengan menggunakan panel IPS LCD. Dengar macam tidak menarik kan? Kenapa LCD boleh jadikan menarik? Ini kerana Nokia telah meletakkan teknologi Pure Display yang mana boleh mengubah kandungan SDR kepada HDR. Kemudian ada juga fungsi auto white balance yang boleh mencantikkan lagi skrin dan juga ada fungsi dynamic mode yang mana ini adalah jawapan Nokia terhadap mode mode always on display tetapi untuk screen LCD kita tahu always on display lebih sesuai untuk AMOLED kan jadi Nokia telah mencari alternatif yang baru okey untuk screen adakah benar skrinnya betul-betul cantik saya telah menonton YouTube dan Netflix menggunakan peranti ini sebagai peranti harian saya untuk menonton video dan pengalamannya agak memuaskan tetapi takut kecil yang di atas ni agak mengganggu mungkin kerana kebaikan peranti sekarang dah beralih kepada sistem kamera pop naik ataupun terus kamera berlubang yang mana bagi saya adalah lebih relevan dan lebih memuaskan jadi pengalaman menonton pada peranti ini tidak begitu imersif tambah pula ada dagu yang agak tebal dengan penjenamaan Nokia di bawah berapa banyak jenama Nokia nak letak ni dekat depan kat dagu, kat belakang lagi satu cukup lah kan Okey, Seterusnya adalah sistem operasi. Peranti ini menggunakan program Android One tetapi masih lagi Android 9 Pie dan bukannya Android 10. Itu juga adalah satu perkara yang saya kurang gemar kerana peranti sekarang banyak dah dikemas kini pada Android 10 tapi ini adalah stock Android. Hampir stock Android yang mana program Android One ni sepatutnya memberikan pengalaman seakan pixel tetapi pada peranti yang lebih murah. Jika hari itu saya katakan alternatif Pixel 4 adalah OnePlus 7T dan jika anda tidak mampu membeli OnePlus 7T, Nokia ataupun mana-mana peranti Android One adalah alternatif kepada OnePlus 7T. Tapi yang kemas kini yang agak lambat ni peranti ini dilihat tidak digemari oleh orang ramai. Okey, saya akan beralih kepada prestasi. Disebabkan chip pemprosesan yang digunakan adalah Snapdragon 660 dengan Adreno 512 sebagai GPU. Dipadankan pula dengan 6GB RAM dan storan dalaman 128GB. Dengan macam hebat tapi sebenarnya tidak kerana chip ini dilancarkan pada awal tahun 2017. Ini bermakna chip ini sudah berusia lebih 2 tahun. Jadi sebenarnya peranti 2019 dah tak sesuai menggunakan chip-chip yang lama ini. Saya membuatkan kerja harian biasa menggunakan social media dan boleh terasa lengah masanya dan agak lambat dan perlahan. Secara tidak langsung memberi pengalaman yang kurang memuaskan dan sangat mengecewakan. Tidak kira ingin membuka talam aplikasi, muka talam notifikasi, semuanya banyak sele antara peralihan animasi. Jika tidak cukup dengan situ, apabila mengambil gambar, shutter kamera adalah sangat perlahan dan pasca proses selepas mengambil gambar mengambil masa beberapa saat yang membuatkan saya tidak gemar dengan prestasi peranti ini. Bercakap mengenai kamera, bagaimana pula dengan kualiti kamera? Jika pada tahun lepas dan awal-awal tahun sebelum ini, peranti Nokia tidak dinafikan mempunyai kualiti kamera yang agak baik. Begitu juga pada Nokia 7.2 ini. Ia menggunakan sistem tiga kamera yang menggabungkan lensa 48 megapiksel lensa biasa, 8 megapiksel lensa sudut ultra lebar dan 5 megapiksel sensor kedalaman. Di bahagian hadapan untuk kamera swafoto adalah lensa 20 megapiksel. Akan tetapi, kamera kali ini memang mengecewakan dan hanya hebat di atas kertas sahaja. Saya mengambil gambar mod potret. Kualiti gambar memang cantik. Tetapi di keliling saya edge ataupun orang panggil edge detection tidak mempunyai uh, hasil yang begitu kemas dan kadang-kadang rambut saya juga dikaburkan. Kamera sa foto memang cantik dan kemas saja. Uh, kulit saya saya boleh nampak warna dia memang ada nilai HDR ataupun perkataan saya gemar gunakan adalah ke HDR-annya itu memang cantik dan boleh katakan warnanya dia hidup ataupun pop. Memang puas hati tapi ada butiran-butiran kecil yang buatkan setiap uh, keperincian pada gambar itu tidak memuaskan dan saya tidak langsung menjadikan kamera pada peranti ini adalah lemah jika dibandingkan dengan peranti-peranti pesaing. Ini adalah ujian rakaman video untuk menguji kestabilan dan juga kualiti audio pada Nokia 7.2 yang mana audionya menggunakan teknologi Ozo Audio. Okey, bateri. Bateri peranti ini menggunakan kapasiti 3500 mAh dengan sokongan pengecasan 10W. 10W, bayangkan sekarang peranti pertengahan pun dah bekerja-kerja dengan uh, sistem macam pantas yang sekurang-kurangnya 18W ada juga yang dah capai 30W dan sebagainya tapi ini 10W dan sangat perlahan dah lah sistem pengisiannya perlahan bateri juga tidak tahan saya mengharapkan Android One ini dah lah tidak begitu tidak punya tema yang begitu berat sepatutnya tidak banyak perkara ataupun aplikasi yang berjalan di latar belakang tapi saya charge peranti ini penuh pada pagi dan tidak menggunakannya sepanjang hari kerana peranti harian saya sekarang adalah iPhone XS dan Pixel 4. Waktu petang, peranti ini telah mencapai bateri 30% dan waktu malam terus mati. Dan itu tidak digunakan langsung. Hari ini saya cuba gunakan balik peranti ini dan saya charge pada malam tadi 100%. Dan hari ini saya dah gunakan untuk social media, YouTube, Netflix. Masih ada 79%. Ini bermakna bateri pada peranti ini adalah tidak konsisten. Adakah ini kerana kejelasan buatan adaptif bateri pada Android One ini tidak cukup baik jika dibandingkan dengan Pixel ataupun OnePlus ataupun iPhone? Saya sendiri tidak pasti kenapa kualiti bateri pada peranti ini adalah teruk. Untuk security, ia menggunakan pengimbas setiap jari fizikal yang boleh dikatakan sekarang klasik ataupun lapuk. Sepatutnya pengimbas setiap jari seperti ini adalah pantas dan secure tetapi sangat perlahan dan kerap gagal. Walaupun jari saya kering, apabila saya sentuh belakang ni, ia gagal menyah peranti ini dan secara tidak langsung saya terpaksa menggunakan pin kod saya sekarang saya akan ceritakan mengenai kualiti audio kualiti audio pada peranti ini agak baik tetapi mengikut aplikasi yang tertentu saya tetapkan arah suara pada tahap maksima menggunakan Spotify bunyinya adalah bingit dan sakit telinga saya tetapi Apabila menggunakan aplikasi seperti YouTube Music, kualiti audionya adalah sedikit lebih baik. Cuma secara keseluruhan, saya rasakan audio peranti ini tidak sesuai untuk digunakan pada aras yang paling maksimum tapi bawah 70% adalah baik-baik sahaja. Peranti ini mempunyai Android One yang sepatutnya baik. Bahan binaan premium. Rekaan juga unik dengan kamera bulat yang Betul ada meniru peranti lain tetapi ada keunikan kita sendiri dan secara keseluruhan pegang di tangan selesa tapi prestasi lemah Kualiti gambar teruk. Kualiti audio hanya baik pada 7% dan ke bawah. Bateri agak teruk dengan perisian yang bukan pantas dan perlahan. Harga peranti ini dijual pada harga RM1,299 yang sangat tidak berbaloi. Peranti 2019 dengan chip 2017 dengan prestasi macam peranti lama saya gunakan sekarang. Jadi adakah ini alternatif yang baik untuk OnePlus 7T? Kerana peranti ini memang tidak um, menepati cita rasa saya. Jadi, itu saja daripada saya, Fahim. Sehingga berjumpa lagi dalam video Amaz akan datang. Assalamualaikum.